FE, X300 FE, X100 FE, X300. So macam ni size dia. Okey korang, bila kita bercerita mengenai phone yang ada kamera yang paling, yang antara yang paling cantik lah, ramai orang cakap Vivo kan. So untuk kali ni aku nak tunjuk kat korang, ini Vivo X300. So baru-baru ni Vivo ada release phone Vivo X300 series tau. X300 biasa, which is yang ada dekat tangan aku sekarang, dengan X300 Pro. Tapi X300 Pro mungkin nanti kot aku akan unboxing. So dekat aku sekarang ada Vivo X300. So macam kita tahu, kotak dia memang lain sikit daripada phone biasa. Phone biasa mungkin memanjangkan kotak kan. Tapi untuk Vivo, kotak dia nipis macam ni and bentuk betul-betul petak. So Vivo X300. So dekat dalam dia punya RAM dia 16GB, dia punya storage dia 512GB. And dekat tangan aku warna pink. So jom buka, tengok dalam ada apa. Okay, macam tu. Buka. Memang sangat minimalis. Korang akan dapat like sini tak ada apa, and the phone itself dekat sini. So meaning kita tolak tepi dulu phone, and korang akan dapat like macam ni. Dia kena buka macam ni. So ada dua, ada macam SIM eject tools. Bila korang cabut macam ni, dia akan ada macam ni. I believe dekat dalam ni ada casing. So korang dah tak payah beli casing third party. Wow, warranty card and the casing itself. Cantik gila casing dia. Dia silikon tapi dia matte. Tengok, nampak sangat minimalis. And dia bukan fully putih tau. Dia macam ada colour pink-pink sikit kalau korang tengok. Sangat cantik. So tolak tepi dulu. And kat dalam juga korang akan dapat like this box yang ada agak berat. I believe this is kepala plug yang korang akan dapat siap-siap dekat dalam kotak. So korang dah tak payah nak beli asing dah. Bagus Vivo ni. Vivo FlashCharge. So dia boleh charge berapa watt ni? Okay, tak tulis. Mungkin 100 lebih watt. So ya, dapat plug sekali. 3 pin paling penting, menunjukkan ni global set, Malaysia set especially. And dekat bawah juga korang akan dapat USB Type-C untuk korang charge. Everything lengkap dekat dalam kotak. Now let's unbox the phone itself. Macam ni, nampak? Awesome. So kita buka lah. Macam ni. Alamak, tak apa, kita koyakkan je. Ini dia Vivo X300. Memang cantik, betul. Warna pink-pink dia macam ada pelangi-pelangi sikit, korang tengok. So ini antara kamera yang, phone kamera yang ada kamera yang paling, antara yang paling cantik sekali lah. Sebab dia ada collab sekali dengan ZEISS. ZEISS korang tahu lah, ZEISS kan dia brand buat lens kan. So macam ni lah first impression kalau korang tengok. Design dia petak, bersegi. So nak pegang pun lebih sedap. And ini butang dekat sebelah dia. Ini atas, ini bawah. So awesome, not bad. Okay, jom compare dengan Vivo X200 FE yang aku ada. So dekat tangan aku ada Vivo X300. Ini pula Vivo X200 FE. So dia punya size dia exactly the same. Tengok, exactly the same. Sama, tebal dia pun lebih kurang sama. Size dia pun macam hampir sama. So ini side by side korang tengok. FE, X300 FE, X100 FE, X300. So macam ni size dia. Aku suka bentuk dia punya warna dia kali ni. Dia lebih kepada feminin. And lagi satu juga kalau korang nak tahu, untuk Vivo kali ni dia punya OS dalam dah completely different. Sebab dia dah pakai OriginOS dah. So basically macam OriginOS sebelum ni hanya available dekat phone yang version China, yang version China. Tapi sekarang OriginOS dah available dekat global. Meaning dekat dalam dah completely lain, animation pun dah lain. So tu korang tengok bila aku on OriginOS, dia dah completely lain. So macam biasa aku akan set up dulu. From time to time aku akan review, aku akan pakai. So macam biasa, stay tune for more. Kalau korang ada any soalan boleh tanya je. So jangan lupa tengok next video. Macam